capsicum. Ha, ni capsicum kuning. Tengokkan ni abang-abang Big, macam mana cara petik capsicum? Ni selak. Ha, okey. Kerja dia mudah. Okey, selak, petik, kaut, follow bercakap. Ma. Cuba abang Big buat senaman sikit. Ha. Ha, ni abang Farid. Kau tengok dia badan dia berpeluh-peluh ah. Tak tahu ah siram air ke ataupun dia kerja. Ha, ni topiker. Tengok topiker. Dia buat kerja sekejap, dia duduk. Sekejap dia berdiri. Ha, ni step-step topiker. Ha, ini tengok mi. Buat kawan dia bedal semua kemas. Tengok mi. Tengok mi dah penuh. Ha, tengok. Tengok mi dah penuh. Ha, dia topiker. Ini mi. Mi bini cantik. Tengok. Sebab tu dia kerja rajin. Ha. Muka dia macam rumah tak apa kata dia. Yang penting bini cantik. Ha. Muka korang si handsome pun. Ha, awek tak ada. Buat apa? Ha, betul tak mi? Ha, ni couple. Ni gay dua orang ni. Ha, tengok sikit. Bye bye sikit. Hai. Yeah. Oh my god, yes. Ha. Ha, baju oren tu bucket boy. Dia tukar makan bucket. Okay, bye-bye sikit bang. Okay. Ini jangan cakap apa-apa. Ini tukar video. Masalah. Ini kawan-kawan. Ini kawan. Tengok. Ini game-game veteran. Umur 40 ke atas, belakang. Umur 20-an dekat depan. Tapi kerja cantik. Kerja cantik. Anak muda ni bang, dia laju. Tapi pakai sikit bang eh. Ah, tu masalah anak muda sekarang ni. Orang laju lah pencuk awal. Ha. Kan? Banyak missing ah. Ha, banyak missing. Tengok korang banyak missing? Ha. Tengok Eri. Sini dia lah laju-laju banyak missing. Ha, sana awek belakang sana. Ha, main handphone je. Ha, tengok buat apa tu. Ha. Siapa nama ni? Jajah ke? Hai, saya Jajah. Ha. Jajah Lian Che Oi. Ni kuning. Ni tak boleh ambil sebab lembut. Lembut kena buang. Tengok Jajah, tengok gantung. Tak payah nak duduk-duduk kena gantung. Lembut. Ha. Tu power. Power. Ha, dia pakai handphone je. Supaya dia tu cepat penuh paket dia. Ha, hijau kita tinggalkan. Kita ambil yang color-color gini je. Kat sana merah. Sini kuning. Kat sana oren. Okay. Kalau dah penuh macam gini. Ha, ni kat sikun dia. Tengok. Topiker. Tengok. Ha, dia dah penuh satu. Dia berdiri. Tengok. Ni tengok. Farid kalau ada cangkung habis lah. Ha, Big pun dah penuh. Tengok. Ni dia tengok. Big pun dah penuh. Ha. Ambil pun dah penuh. Tengok. Ha, jagi kau nak penuh. Tengok. Ha, Farid pun dah penuh. Tengok. Kalau korang boleh buat kerja macam Tok Fika ni, ha, korang boleh datang Solia. Korang macam gini confirm boleh hidup. Tengok. Ha, tengok. Ha, dia punya cepat dia ke tengok. Ha. Oh, laju bah weh. Tengok weh. Mak ai. Ni mang ai. Woi. Tang mang. Kau tengok oi. Kau tengok. Oh, tengok. Ah. Ah, kau tengok hijau pun dah ambil. Ah, hijau tak apa. Masukkan balik. Oi, yes. Lagi sikit. Ah, tengok. Fuh, tak pikir. Oh, kau tengok. Laju. Yang sebelah ni sebagai backup dia. Ah, dia relax je. Ah, tengok. Fuh, tak pikir. Fuh, tak. Muak gila. Laju gila ni. Fuh. Kau tengok. Oh, ini tak pikir tak lawan ni. Ah, tengok. Cara dia punya laju. Ah, tengok orang yang lain. Orang lain jenis santai. Ah, tengok orang lain. Wah, relax gini. Tapi tak pikir kau tengok petik dia. Ha, kau tengok. Laju betul oi. Tengok. Ah, tengok. Ah. Oh. Tengok Mimi pun ada. Tu dah risau ah budak ni kenapa lagi sangat ni. Oh, habis patah pokok semua. Habis mati ah. Habis ah. Apa komen abang tentang topik ni bang? Oh,
kalau mah patah pokok. Ah, patah pokok. Dia melaju tapi pokok mudah patah bang eh. Ya. Apa nak buat, teruskan, teruskan. Ah ni, Tok Mika ni jenis teruskan, keep going. Hari ni kita kena laju bang sebab kita nak semenyumat bang eh. Ya. Betul bang eh? Betul. Ha, kita tetap minggu semenyumat bang eh. Betul tak? Kerja-kerja semayang nombor satu bang eh. Ha. Ah, kat surau eh kat masjid tidur tak apa bang eh. Tak apa. Yang penting kita sebenarnya kita bukan tidur bang eh. Kita ajak. Kita orang sebenarnya kat masjid bukan tidur. Sebab dia bagi ketubah bahasa Turki. Kita orang tak faham. Betul tak? Betul ke? Jadi ada orang yang sebab kita kerja penat masuk dalam masjid, dia tu ada aircon. Jadi dia orang kadang tak faham. Dia tidur kat masjid. Bukan tidur. Bukan tidur lah tu. Dia macam translate dalam mimpi. Oh, dia translate bang eh. Dia translate. Oh, dia translate. Oh, dia translate lah sebenarnya. Betul lah. Dia kalau bahasa Turki kita tak faham, kita akan rasa ngantuk. Kalau kita bahasa English, mungkin kita akan 50-50 faham bang eh. Ya. Tapi kalau macam abang. Pergi. Pergi semayang. Pergi semayang. Itu betul. Faham betul. Semayang tu apa tiang agama gambangan? Abang ni bagus. Ni setiap Jumaat. Semayang kita dekat sini mazhab Imam Hanafi. Hanafi. Tapi kita semayang cara kita lah Imam Syafi'i. Betul. Terbaik. Macam abang ni muka gangster tapi semayang tak semayang bang eh? Belum miss lagi bang eh? Sejumat bang eh? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masya-Allah. Kau tengok. Kalau macam silau, boleh pakai cermata. Tengok bang, cermata sikit bang. Abang ni pun cermata tengok. Cermata abang ni, apa nama brand? Oakley. Oakley, berapa abang beli bang harga dia? Harga datang sini dulu lah. Kita bincang. Sebenarnya harga dia 300 lebih kawan-kawan. Dolar. Tapi tak apalah. Berapa hari, 2-3 hari kerja pun kau boleh beli. Macam abang ni dia beli yang murah-murah je. Ini Shimano. Shimano. Dia kalau beli mahal-mahal, hilang juga. Hilang patah itu je. Jadi tak guna beli mahal-mahal bang eh. Itu pun tak fikir aku tu, nama dia Akmal. Dia jenis diam-diam je tapi baket dia punya banyak. Tak tahulah baket banyak petik ke banyak curi yang punya ke. Itu kita tak tahu tapi awak buat lam. Betul mana eh? Tapi petik tu aku rasa. Tapi tu tak fikir seorang tu tak lawan. Kalau lawan besok cuti.